Pemangku Sultan Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim menggesa pihak berkuasa menyiasat secara menyeluruh kejadian seorang pegawai polis pengiringnya yang didakwa melakukan perbuatan berbahaya di sebuah hotel di Kuala Lumpur Selasa lalu. Tunku Ismail yang dimaklumkan kejadian itu sehari selepasnya telah menggesa pasukan pengiring keselamatan polis terbabit untuk bekerjasama dengan pihak penyiasatan. Tunku Ismail turut bertitah susulan kejadian itu ada pihak cuba mengaitkannya dengan institusi diraja yang disifatkan baginda sebagai tidak wajar. Rabu lalu, pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Syuhaili Zain berkata polis menyiasat kejadian pengiring seorang kenamaan yang didakwa menyerang seorang lelaki kurang upaya di sebuah hotel di Kuala Lumpur. Siasatan dibuat mengikut Seksyen 323 Kanun Kesiasaan membawa hukuman penjara maksimum setahun denda RM2,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Namun beberapa jam kemudian, Ketua Polis Kuala Lumpur Rusdi Muhammad Isa mengesahkan kes itu sudah diselesaikan sambil mengesahkan kejadian terbabit berpunca akibat salah faham arahan pergerakan mengalihkan kenderaan. Syazwana Amir, Berita FMT.